Wow. Naik. Dynamic Queen. Guys, yang ditunggu telah pun tiba. Nadira selepas hampir 2 tahun ada single baru, Cuba Jadi Aku. Jom. Kita bagi volume kuat. Play. Oh. Kenapa macam lagu Peluang Kedua? Oh, love the whispering tone. Kadang piano, suara yang berbisik. Suara dia macam kedengaran lebih bersih. Oh, dia still dengan fast pace. Macam bukan lagi kita kan, macam fast pace. Okay, simpan. Bagi sikit-sikit je. Obviously dah hafal dia punya chorus ni sebab dah lama keluar. Okay, first half seperti biasa dia akan ada element of surprise. Macam berbisik-bisik dulu, simpan dulu, jangan bagi lagi. Okay, tak apa. Dia main-main dengan perasaan kita. Cuma aku suka vokal dia kali ni, kedengaran lebih macam, lebih apa panggil, polish ya, lebih polish, lebih bersih, lebih sedap lah, macam terapung-rapung macam tu. Okay, second stage dia dah masuk. Dia dah push dah. Sedap ke lirik ni. Okay, memang kena lah dengan suara Nadira lagu ni. Music pun dah heavy, gitar dah masuk, serta ada drum. Yes. Bagi lagi. Wow. What kind of bridge is this? Sebodoh itu. Naik. Dynamic Queen. Love that. Whoa, the element of surprises. Nice. Lah, tiba-tiba ada backup vocal. Wih, sedap. Aku ingat, dia macam plot twist demi plot twist. Genius. Sedap gila part hujung tu. Aku tak sangka hujung dia akan jadi macam tu. Sedap. Bayangkan kan kalau buat live ramai-ramai, quiet. Goosebump. Terbaik Nadira. Tak sia-sia tunggu lama macam ni, dapat naskah yang hebat macam ni. All the best lah. Coba kau, coba jadi aku. Kecau.